Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa nisrabihi wa ma'amabati. Kepada sebagai Bapak Muhammad Saruli yang mengatakan istilah katanya alhamdulillah pagi ini dapat meneruskan kita mengalami yang penting dan seperti yang saya berikan satu yang dalam donasi yang sama, tapi mungkin dari segi induk merupakan gagasan dan sebab pada ilmunya yang saya kembangkan melalui yakin itu konsen saya. Jangan dia dibawa ke titik-titik lalu ke ACNC, IK, di kami yang dijalankan SI. Mungkin itu begini karena bisa tidak, dan kita akan merawat satu itu berdasarkan kepada isu dan kita datang ke dalam bentuk English yang lengkap berdasarkan gambaran lengkap Islam sebagai akhir. Cuma dalam perbincangan saya nampak ada kekeliruan. Kita di agensi agama ini kita bergerak kalau melibatkan isu sosial, termasuk arah, maknya, dan macam-macam budaya. Satu undang-undang itu tak dijual. Sebab itu serba diwakil, menentukan, tak tangkap. Sebab itu law. Kalau Islam pun yang berkaitan dengan syariat amal juga. Namun di sana kita dapati ada ruang yang perlu dibagi. Biasa lepas tangkap ni, sumbat alam penjara, kita lupa untuk rawat. So akhirnya dibalik keluar, dibalik asal. Yang pondan mungkin silap-silap bertambah ke pondanan. Sebab dia dah bergaul dengan geng-geng pondan yang lebih berpengalaman. Maka bagian sosial keluarga dan komuniti yang saya betul-betul menjaga bagian dasar di situ. Dia melihat kami akan membawa pendekatan yang satu lagi rawatan. Itu maknanya di peringkat negeri itu yang ada. Di peringkat kita merancang sampai ke negeri ada satu kelompok yang akan merawat. Soalnya bagaimana nak rawat? Mulai isu yang berkaitan hal-hal ketagihan yang cukup payah. Jadi kita berbincang, dan hari ini mungkin macam saya sebut pada negara kita sosial, bagi ke majlis termasuklah kepada spiritual. Ia bukan apakah, tapi mungkin ada rasa-rasa yang lain yang lebih tahu, semua tahu tentang hal ini. So, apa yang nak saya bicarakan adalah tentang alkohol dan perspektif Islam, dan dalam menulis ini saya tak sebuah kajian yang apa? Dalam akademik dan berdasarkan pengalaman. Dari segi definisi, menurut Abdul Hakim juga menerangkan dalam apa arah ini. Jumhur ulama mendefinisikan arah sebagai sekalian bahan yang memabukkan sebab meminumnya, baik yang proses seperti pertama, gayung, gere, ini tapai ini yang lain juga style. Beras atau sebagainya, baik memabukkan dan meminumnya maupun tidak, meminum sedikit apakah akibat hanya. Ini kerana arak merupakan minuman yang dikategorikan merosakkan akal sama ada dengan meminum sedikit atau bagaimana. Pemahaman ada apa? Menegaskan arak merupakan perencat sistem otak. Ini yang bahaya ini. Iaitu bahagian yang mula-mula terganggu oleh seorang mula minum arak. Gejala yang mula-mula berlaku ialah perubahan laku di mana dalam dosa yang banyak. Dia lazim yang menimbulkan perangai yang luar biasa seperti kemurungan atau kekerahan yang terlampau. Bila mula kita depresi, anxiety dan sebagainya, jadi aku kaitan dengan kebanyakan hal yang matang.
Saya mungkin bernasib baik. Saya pergi ke Usuli, master saya konseling, PhD saya dakwah. So mungkin kalau orang yang tak ada basic konseling, dia payah nak cerita tentang benda ni. Saya setuju lah dalam konteks pendidikan sekarang ni, pengajian Islam, ya menggabungkan, mengintegrasikan pengajian Islam dan pengajian yang bukan tak Islam yang ni, yang orang panggil sekuler tu, bukan Islam, tapi ilmu Islam juga digabungkan dua. Baik itu di akademi Islam sekarang kita ada fakulti itu pengajian Islam dan sains gunakan. So, dan sains gunakan ni biasanya yang masuk situ budak ni ialah lulusan sekolah menengah kebangsaan agama atau Mahat Hafiz Sains. Ya, budak-budak ni memang cerdik. Ya, College University Darul Quran yang kita nak tumbuhkan yang sekarang dijaga sekarang ni. Ya, projek tu 2 tahun mesti hafal Quran dulu. Lepas tu peringkat ijazah baru dia disiplin ilmu maknanya macam mama lah, mama akan nanti anak muridnya, gurunya ada ni orang yang seperti Mama Atta dengan Hussein dengan kawan-kawan akan ramai di sini. Sebab kita sebab gabungan itu. So kita akan boleh membincang benda ini dari perspektif holistik yang menyeluruh. Bagaimana melihat arah hukumnya, kesan pada otaknya, apa natijanya disebut anxiety disorder, depress, apa semua tak begitu. Ya, ini yang kita harapkan next. Itu daripada itu kita melihat ya arah ni dari segi pengharamnya jelas dalam Al-Quran ya, hadis dari hikmah ulama. Ya, so kalau tengok kat situ dalam surah Al-Maidah ayat 91. Okay, ayat nama khamr wa mansur al-azlam di sini orang yang beriman bahawa sesungguhnya arak judi penggunaan berhala dan mengdinasi dengan batang-batang anak panah dalam semua kecil-kecil dari tempat manusia. Saya merahkan perbuatan saya sebab saya nak kaitkan bagaimana ya, dalam aspek yang dikatakan selain spiritual yang melihat suatu isu itu. Ya. Oleh itu hendaklah kamu jadi supaya kamu berdaya lah alat itu pun mesti kena tahu. Sesungguhnya syaitan itu hanyalah bermaksud mau menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu dengan sebab arak dan judi. Ini pengistiharan Allah SWT dan mau memalingkan kamu daripada mengingati Allah Taala. So, ada benda dalam Islam ni yang perlu diingat. So, orang-orang yang ketagihan itu apa yang diingat? Ya, ini yang saya melakukan juga. Ya, oleh itu maka kamu berhenti hanya kat situ daripada melakukan perkara-perkara yang kehidupan itu atau kamu masih berpikir. Ya. Dalam hadis maksud telah diceritakan kepada kami atau Rabi ini semua tak terakhir. Semua perkara yang memabukkan adalah khamar dan sedap khamar adalah haram. Ya, itu istilah khamar atau khamar haram. Ya, yang memabukkan itu ya mengandung arak, kemudian arak itu adalah haram. Ya, next. Rasulullah SAW bersabda masuk Allah dalam laknat meminum arak, meminumnya, penyewahnya. Sungguh tegas hukum Islam ya. Ini tak ada kompromi. Jangan kena ini hilang sekali kalau kena tutup. Tapi sebab dalam konteks apa negara non Muslim kan, benda-benda itu pasti wujud. Berdasarkan ini jelas dan jelas orang Islam yang arak termasuk salah satu golongan dalam amanah daripada Allah SWT. Berhubung dengan hukum minum arak, para ulama jelas telah bersepakat menetapkan bahawa minum arak adalah haram. Sama ada dalam titik yang banyak maupun sedikit. Hal ini jelas dinyatakan bagi bagian kata ini daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Ya, walau bagaimanapun dalam keadaan tertentu, kesepakatan ulama diperlukan bagi membuatkan hukum yang melibatkan permasalahan arak untuk dijadikan panduan kepada umat. Perbincangan ini terus berjalan. Ya, ada arak untuk ubah, ada arak ditubuh dalam makanan, boleh itu macam mana. Itu yang industri halal itu antara yang benar-benar menjadi haram itu kalau hotel, masakannya bisa buat arak. Ya, itu yang perbincangan ini terus ya dijadikan pahala. Hukuman peminum arak ini yang kata Allah tadi itu tak boleh tinggal. Cuma ini kita ini cantik kan Medical Law itu datang dengan ahli-ahli agama. Kebetulan saya ini belajar ilmu psikologi. Jadi saya
kombinasikan. Disebabkan perbuatan minum arak itu adalah dari perkara yang amat keji, maka Rasulullah telah menghukum ke atas peminum arak dengan 40 kali sebat, sama ada peminum itu mabuk atau tidak. Ini dijelaskan sebagaimana dari Rasulullah SAW. Sesiapa yang meminum arak maka kamu sebatlah dia. Ya, 4.000. Ya, Sayyidina Abu Bakar Siddiq telah menyebat sebanyak 40 kali. Ya, Abu Bakar ya. Khalifah Ibnu Khalafah. Sayyidina Umar Al-Khattab menyebat 80 kali. Gitu. Pak masih itu dah situasinya lagi 40 kali. So, Umar kata 40 kali itu yang Rasulullah ambil sunnah. 40 kali tambahan itu ialah takzir nama dia. Ya. Manakala Sayyidina Ali sebagaimana tingkatkannya terhadap Al-Walid bin Aqabah beliau menyebatnya sebanyak 40 kali sebatan, dan katanya Nabi telah menyebat sebanyak 40 kali. Ali ya, menyebat apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Itu maknanya dari segi hukumannya ya memang ada. Okey. Bahaya arak di sini yang menyebabkan pengharaman dan membawa kepada proses orang-orang yang perlu digulirkan kalau semua disebutkan. Minuman beralkohol sudah terbukti dan memang jelas termasuk dalam kategori yang haram untuk diminum. Kalau benda yang memabukkan adalah haram, dia bukan saja memabukkan, malah boleh membawa pada kematian siapa saja yang meminumnya. Ya, dengan yang diterangkan oleh Rasulullah tadi pun, yang sama lah sebenarnya. Ini terbukti daripada penyelidikan yang telah dijalankan daripada kandungan 0,45 hingga 0,1 dan demokrat tentang darah, peminum akan mengalami kehilangan keseimbangan akal atau seimbang akal. Manakala pada kandungan 0,15 hingga 0,0% terkena penyebab keracunan, sehingga akhirnya apa yang dikatakan boleh membawa kepada kematian. Makanya itulah benar-benar yang berbahaya. Dia boleh menyebabkan kemalangan dan sebagainya. So, di situ dia nampak dia boleh memusnahkan keluarga, hatta boleh melakukan pembunuhan. Dia kena dikisah dalam Islam. Ya, orang bila suruh bunuh, tak boleh. Tapi bila dia dah minum arak, dia berzina. Bila dah berzina, dia boleh membunuh. Dan semua dibuatnya. Termula dengan rosaknya akal. Ya, sebab itu ya, dari segi ini kita melihat kesan buruk arak daripada berbagai sudut. Islam telah mengharamkan segala yang berkaitan dengannya. Ini dilakukan semata-mata untuk memelihara karamatul insan dan maqasid syariah. Itu antaranya untuk memelihara agama, nyawa, akal dan keturunan manusia dan bebas. Maqasid syariah yang ada dalam Islam, ya, hanya boleh musnah kalau jumlah pemabuk ramai berkeliaran di jalan raya, yang buat dikawal. Okay, sebagaimana kita kata ramainya pernah kita dah mungkin mereka kata jenayah contoh. Ya, kalau ramainya pemabuk menekat kemalangan jalan raya. Ya, mabuk orang Malaysia tak profesional, tak terlatih, kerana tak ada pengalaman. Jadi maknanya memelihara agama yang sampai pada murtad ni orang-orang ni. Dan dia boleh membunuh nyawa orang. Ya, dan yang paling tadilah akal, ya, boleh gila dan sebagainya, ya, macam lebih. Arak sebagai rawatan tahan hati bunyi. Sebab itu dalam Islam tak merawat, tak boleh benda-benda haram, menggunakan benda haram untuk menghancur nyawa orang yang haram. Dulu Ismetadon tu, bila saya dengar Ismetadon juga adalah dadah. Saya kata mana boleh dadah, rawat dadah kan? Sama arak sebagai rawatan, arak boleh merawat arak, kalau pun sikit ataupun tak boleh. Tapi macam metodon lagi sebab ada fatwanya dia, bukan yang kita ada yang macam apa ni, ya, maka akhirnya dibolehkan berfatwa. Cuma dekat nanti mungkin kita akan betulkan sedikit urusan dan alhamdulillah. Kita betul ni kerana kita ada Ustaz Ramli, ya, dia kalau jahil yang dia hantar ke negeri, duduk dia, lubuk dia. Untuk isu sosial. Saya pun selalu bincang dengan dia dan saya memang amat berminat untuk datang di sini. Maknanya nanti pusat kita masjid ni ada kat Selangor. Banyak duit, mana berapa juta? Nanti? Ada. Ya, antara punca program kita tak jalan tu mungkin yang bahagian, mungkin yang psikologikalnya ada yang sudah ada. Lepas tu mandikannya obat dah ada, doktor dah ada.
kita ni nak jalankan yang ISI tu. Kalau Saddam boleh bagi 100,000 kan, boleh bayar amount ni untuk dia orang. Jadi semangatlah. Ikhlas tu ikhlas Saddam Ring. Tapi duit golek minyak nak pergi gitu. Itu yang saya rasa perlu kita. Kata dia dalam kehidupan ni ikhlas satu. Rob cakap ni memang bahasanya. Okey. Tak apa. Sekarang ni saya cuba nak melihat bagaimana nak tackle Arab. Ya, secara yang saya silakan kaunseling sekarang ni, yang dalam grup ni kita namakan ISI, kalau AADK kita namakan eksistensi. Ya. Okey. Apa yang saya belajar? Ini segala pengalaman ya. Segala punca penyakit menurut Islam yang menimpa negeri termasuk tarian Arab adalah berpunca dari kelemahan-kelemahan individu berkenaan. Ini kerana individu berkenaan dianggap telah kalah dari godaan syaitan dan nafsu jahat. Sesungguhnya syaitan dan nafsu jahat adalah dua faktor utama yang mendorong seorang akan melakukan kejahatan dan maksiat. Dan wujud benda-benda ini dalam tubuh setiap individu, dan termasuk kita, kalau banyak dia kerana Quran yang menyebut dan hadis juga tengah menyatakan. Ya, maknanya kalamullah. Saya bukan ambil hujah Dr. Malik Badri ke yang proses malam atau hujah satu. Quran sendiri kata benda itu wujud. Kalau dikata benda itu wujud kan, apa yang wujud kalau tak nak tahu apa unsur yang ada dalam tubuh kita. Apa-apa ni maknanya kita percaya kepada kita. Dia nak tahu cerita sebenarnya kita pun kena tanya dulu kepada Jepun. Jangan tanya dulu ke Malaysia. Tidak jadi. Asal halnya dengan ni. So, maka antara ayat-ayat ini yang dalam surah Yasin disebut innahu aduwwum mubin, syaitannya adalah musuh bagi kamu. Innahu aduwwum salam qalamir rahim wamtazu yawma ayyuhal mujrimun alam a'ati laismiya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Yang surah Yasin itu malam Jumat baca ya. Dan syaitan yang menjadi musuh kamu itu akan wujud dalam tubuh kamu. Kadang-kadang akan menjadi qarin. Qarin ni bahasa Melayu kita kata teman. Teman ni maknanya ya, akan bersama dengan kita. Ini yang bahaya ni. Pemabuk-pemabuk ni kemungkinan besar tahap syaitan yang turun dalam yang ada dalam tubuh dia sudah menjadi qarin. Yang kedua nafsu. Tapi nafsu ni hati yang baik. Jadi ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Itu nafsu baik. Tapi yang kedua, dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan kerana sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh pada kejahatan. Inna nafsala ammaratun bisu. Ayat ini masalahnya. Maknanya benda itu ada. Sifat bagaimana Allah Ta'ala wujudkan benda itu, di mana tempatnya, wallahu a'lam. Sebagaimana roh itu ada, kita tak tahu. Roh lain, nyawa lain jangan samakan. Roh lain, nyawa lain. Yang mati, tengok ni lepas terbaca tu, tak ada nyawa tu. Roh, termasuk perbuatan, tidak kat Allah Ta'ala, ya, cerita lain, ya. Karena orang Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, ya. Makanya dengan keadaan syaitan wujud, ya, yang hadis Nabi pernah sebut, mereka berada dalam tubuh kamu sebagaimana aliran darah. Secara sains tuan-tuan lebih arif cerita darah itu bagaimana, darah ikhir, darah ukir, ya. Saya punya anak saudara dia doktor macam tuan-tuan, dengan juga doktor, ya. Karena saya baca nama itu, ya. Bila saya cerita Pak Mereka tadi, ada sebagaimana gambaran di, ya. Boleh tengok ke dengan alat-alat kami macam itu tak dapat dinampakkan. Tapi benda itu ada. Sebagaimana aliran darah. Ya, makanya dicadangkan di sini untuk merawatnya pendekatan kerohanian perlu diberikan pada sasaran akal yang wujud dalam organ otak dan roh. Ya, macam mana? Ya, memasukkan rohani dalam akal, ya, dan roh ni. Ya, untuk mendapatkan ceria akal, seorang yang ketagih alat hendaklah perlu dinasihati secara berterusan. Yang ini yang kata al-aqlu ismal qa'udi tentang, ya, yang timbul apa? Waras, kalau Indonesia waras, keras, Prof. Ada sampai hujung tu. Ya,
Satu, orang ini mesti kena dibetul cara berfikir dia, minda dia. Ya, itu kena dibetulkan lah. Dan kita kata melalui proses muhasabah diri untuk kenal diri. Galakkan untuk merenung hakikat diri yang sekarang hamba Allah yang tertib dan lemah. Janganlah lawan Allah Ta'ala. So itu mesti kita kena berani menyampaikan. Ya, mengingatkan bahwa hidup ini ada tanggungjawab yang semuanya akan ditanya balik. Kata dulu para mahatin hatta tus'al akhirat. Dia Nabi. Dia tak menampak kaki anak Adam di akhirat sehingga dia boleh jawab 4 persoalan, termasuk umur. Mengajak kembali dan membetulkan matlamat hidup yang diamalkan. Ya, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Apa tahu kita tu untuk apa dia hidup, sekadar hidup, lepas tu sampai pada tidak mati. Bukan itu, sekadar itu dia tidak tahu. Dan itu yang kita kata para BRI, orang-orang yang nak jalankan ISI di Islam, mungkin kita kena beri macam ni. Sehingga maklumat yang kita fahami kita sampaikan kepada orang-orang ya. Iaitu TOT nanti kena buat tu yang sebenarnya. Tu Ustaz Ramzi banyak lagi duit kan Ramzi ya. Dan kita perlukan. Diminta untuk muhasabah diri terhadap dosa dan kesalahan yang pernah dilakukan. Dia terlupa bahawa di sana ada cerita-cerita berkaitan dosa, pada semuanya. Menyedarkan akan keburukan-keburukan Arab pada diri keluarga. Barulah cerita yang kau buat, yang kau minum, yang kau ambil sebagainya. Ya, tidak ada hukum larangan dari Tuhan sama ada perintah wajib sunnah harus makruh, melainkan semuanya ada hikmah. Maka apabila sampai kepada soal Arab, maka ceritakan, tengok akibat kamu minum Arab sekarang apa jadi? Selak-selak dia jadi gila dia tahu. Ya, itu soal keyakinan. Dan yang kedua, setelah dia kenal diri, betulkan keyakinan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang jadi masalah sekarang ini. Percaya dengan Allah Ta'ala, tapi tidak yakin. Ya, saya berjumpa satu pendakwah hebat. Saya yakin dengan Allah Ta'ala. Sebab satu peristiwa itu juga aku yakin. Tuan-tuan yang belajar saya ni, tuan-tuan sebenarnya akan lebih yakin dibanding orang yang belajar agama tanpa mengetahui sains. Ya, begitu juga sebaliknya. Ya, yakin ni lain tuan-tuan ya. Allah benar-benar wujud, yakin ni. Jangan hidup bergelandangan ini tak ada Tuhan. Allah sentiasa bersama-sama dan sentiasa memerhatikan segala perbuatan kita. Yakin. Malaikat yang kata di kanan kiri kita. Orang kita berjalan ke mana ada iringan malaikat. Yakin kan? Ada kawan saya, dia nak kena meninggal. Dia boleh kemas malam tu barang-barang dia kat dia dikemas. Pesan kat orang, tolong jangan alihkannya. Dia tak cinta. Ya, besoknya meninggal. Pukul 12 dia meninggal, pukul 9 dia lahir. Dia yakin, dia tahu dia nak meninggal. Nah, ini ada orang yang boleh hidup sampai tahap macam ini. Ya, rupanya dia pernah diceritakan satu orang lain. Kamu nampak tak orang yang ikut saya? 2 orang. Macam mana? Ya, tuan-tuan yang tidak sampai alam rohani macam ini. Ya, saya mungkin saya mengamal harta. Ya, kadang-kadang kalau jumpa orang alim saya ada, saya tidur ya, tempat dia atau tempat khusus yang saya tidur malam ni ke tempat tuan saya nak tengok. Ya, kehidupan seorang yang beramal dengan ilmu masing. Ada orang yang ya, tahap yakin di tinggi ya. Allah memberi segala-galanya pada kita, Allah yang memegang nyawa kita, jangan sangka buruk pada Allah, jangan putus asa dari rahmat Allah. Ini masalah isu ramai orang. Karena mereka kalau Pak dalam hadis itu kata anak tidak bisa mengabdi, aku bisa sangkaan baik, hampir kepada aku. Ya, kalau dia berfikiran jahat memang dia akan jadi jahat. Yaitu Islam kira negatif ini tidak ada dalam Islam. Ya, positif thinking cukup penting untuk mempunyai kehidupan yang baik. Kalau kita kata saya sembuh, tuan-tuan kata tak sakit, kamu akan sembuh, sama dia akan sembuh. Sangkaan baik itu menyebabkan Allah bersama dengannya. Dan yang penting juga adalah memberikan motivasi. Ini yang kata nahnu da'u falatu kita. Kami adalah pendakwah dan menciptakan yang baik. Maka tuan-tuan ini dia sebagai pendakwah sebenarnya. Ini kerja-kerja dakwahan ni. Ya, ini itu yang baik. Ya, Allah Maha Pengampun. Orang macam ni kena diharapkan yang positif. Jangan kata tak ada harapan, habis. Memang mampus masuk neraka duduk bawah sekali. Memang dia daging. Tak boleh.
Dia kan ada cerita Bani Israel terbunuh 99 orang. Nahnu da'i wala qudat. Kalau jadi da'i, dia ada watak dia. Qudat itu cerita hakim-hakim. Dia tak boleh watak, tak apa, aku ampunkan. Tak boleh lah. Salah tetap salah kalau disebutnya. 99 tak minta, dia dah bunuh. Tanya pada seorang, aku boleh ampun, Allah Ta'ala, aku nak bapak Allah Ta'ala ampunkan, aku dia tak. Maka dia kata, jenis kamu ni 99, memang ahli neraka. Bunuh satu lagi, cukup 100, dikenakan. Jumpa seorang lagi, oh boleh. Akhirnya dia diminta supaya berhijrah dia. Dia berhijrah, nak pergi ke tempat itu dia meninggal. Nah, perempuan masuk sebab darahnya lebih ke arah baik. So motivasi beri harapan ini cukup penting. Allah Maha Pengampun, innallaha ghafurur rahim. Allah sayangkan kita. Tidak ada masalah yang tidak boleh diselesaikan. Ya, bagi setiap persoalan pasti ada kesenangan. Yusri Yusra itu konsepnya. Bagi setiap musibah itu ada hikmahnya. Benda-benda ini, ya anggap kamu sakit sekarang ini, ya mesti ada hikmah. Baik itu tuan-tuan, kadang-kadang ada orang yang sakit terus. Lepas dia sembuh, dia akan jadi orang yang lebih baik daripada orang yang langsung tak terasa sakit. Yang tak sakit ini bahaya macam itu. Tapi bersakit sampai satu tahap akhirnya dia akan membuat lonjakan yang jauh lebih baik dan sedih. Keimanan, keyakinan kepada Allah Ta'ala, dia lepas itu dari segi ibadah dan sebagainya. Bagi melaksanakan sesi ini boleh dilakukan melalui beberapa pendekatan, antaranya nasihat bil hikmah, tazkirah, peringatan, muzakarah, bincang, menjaga, berujar yang dikit-dikitkan. Begitu juga individu berkenaan dikalahkan untuk mengikuti beberapa aktiviti keagamaan yang boleh meningkatkan celik akal mereka, antara aktiviti ialah halaqah ilmu, usrah, tafakur, mendengar tazkirah dan mendengar bayan dan taklim. Bayan dan taklim ini istilah yang digunakan geng-geng dia. Ya. Betul kan? Contoh hati kalau saya tinggal kat Bangi, saya tinggal kat Masjid Bangi. Bayan taklim, kita pasal kita. Bagus. Ramai bukan kita tanya cerita kan? Ya, itu dia. Bagi rawatan rohani individu berkenaan menjauhkan syaitan dan mengalahkan nafsu jahat. Ini nak kalahkan. Yang tadi kognitif ya. Individu berkenaan dalam melakukan amalan-amalan berikut. Nak kalahkan. Sebab syaitan itu musuh kita, maka kita kena kalahkan dia. Perjuangannya bukan setahun sekali, bukan sebulan sekali, bukan seminggu sekali, tapi tiap-tiap hari. Dan kalau boleh setiap waktu. Satu antaranya melazimkan kekal dalam berwudu. Kedua, doa ketika menunaikan salat fardu dan sunat. Itu wajib apa itu yang sunat ni macam waktu ni duha ya. Membaca Al-Quran, zikir, ini penting. Ini nanti saya dalam akhirat saya sertakan fadilah-fadilah dia. Azan, maksurat, manzil, zikir Sayyidina Ali, tahil, takbir ya. Berpuasa, bersedekah. Dan setiap amalan yang disebut di atas punya fadilah tersendiri seperti dinyatakan dalam Al-Quran dan hadis. Ini bukan ulama lagi. Al-Quran dan hadis sebut. Dia disamping ulama-ulama besar yang ada karamat. Ini nanti saya tunjukkan dalam amalan tersebut naklah dilakukan secara betul. Perbuatannya mesti betul dulu. Bukan solat cincai. Ya, tanpa rukunnya. Ya, mesti betul. Ikhlas. Innamal a'malu binniyat, mesti betul-betul ikhlas. Ini kekuatan kita dan berterusan, jangan sekali ya. Okey. Kesimpulannya, masalah arah adalah masalah global dan telah membawa perasaan yang banyak. Oleh itu perkara ini perlu diselesaikan melalui beberapa pendekatan termasuk undang-undang. Itu orang lain, dia kata jabatan agama dari kumpulan dia, dan rawatan perubatan yang kita sedang bicarakan sekarang. Oleh itu kaedah Islamic Spiritual Intervention ini ISM merupakan satu alternatif baru yang perlu dipopulerkan dan diamalkan dalam rawatan di bagian arah. Pendekatan ini lebih bersifat holistik dan menunjuk pada rawatan yang terpandang. Ya, maknanya kalau disembuh memang disembuh betul dan akan silap-silap. Macam Sayyidina Umar kan terus bunuh Nabi Arab yang dibunuh, anak sendiri dibunuh. Siapa Sayyidina Umar akhirnya? Menjadi khalifah. Kuburnya kalau kita tengok kat Madinah, duduk bersebelahan Rasulullah SAW. Sebab itu orang jahat ni, kalau betul-betul dia boleh baik, dia boleh terbalik, lebih hebat daripada orang yang merawat. Dan pendekatan ini betul-betul menyelamatkan manusia dunia dan akhirat. Dalam punya kerja ni, semua kerja ni menyelamatkan dia, bukan jadi baik, beramal, semua akan jadi amal jariah kat kita. Allah Akbar. Ini yang kita kadang-kadang dia terlepas pandang tuan-tuan ya. Itu yang kadang maknya biarlah dah namanya ni. Itu kalau dia jadi lelaki dia jadi imam, setiap azan dia, setiap solat dia tu cuma pahala kita dapat. Sebab kita lah kawan.
Allah Akbar ya. Ini lampiran. Ini hadirat solat tuan-tuan berdasarkan Al-Quran dan hadis. Ya, nanti tuan-tuan akan dibuatkan nih. Boleh tengoklah di Facebook baca saya kat sebelah rajin. Ya, ini dia. Wasta'inu bis-sabri was salam, pertolongan dengan sabar dan juga solat. Al-Quran hadis keturunan itu. Ya, ini atau muslim sekolah dia kata bermain solat ya, atau dia solat menyingkirkan perasaan gelisah, memadamkan api kemarahan ya. Tempatnya so, amalan-amalan ni tahajud, hadap, witir ni semua ada kekuatan. Saya tak sempat nak senaraikan ya. Dia macam orang yang sekarang di waktu duha. Siapa yang solat duha, kalau dia boleh menyempurnakan solat duha sampai 12 rakaat, pahala janji istana emas di surga. Tak apalah tu, tak nampak lagi. Siapa boleh buat sampai 12 rakaat waktu duha? Siapa yang buat 6 rakaat, maka Allah Ta'ala protect dia untuk hari itu. Ini yang kita nak. Karena kita jalan ke mana, ke sana, kemari, ke langkawi, ke mana, tak ada jaminan. Melainkan polis, jaga keselamatan. Tapi ada ke malaikat yang mengiringi kita. Siapa yang mengamalkan solat duha 6 rakaat untuk hari itu, Allah Ta'ala lindungi dia. Jadi tak timbul naik kapal terbang takut. Tak timbul naik kapal terbang anxiety disorder, goyang, dia kalau nak mati-mati ya. Ini kena yakin tuan-tuan. Saya bila baca benda-benda ni sebab sahih hadis dia kan, kita yakin. Kalau kata takdirnya memang kapal terbang gunung kan, kalau takdir mati lah sih. Kalau tak. Tapi silap-silap jatuh betul. Dah duha kita buat, Allah protect, semua mati, badat mati, kita hidup duduk kat paling depan pula. Benda tu tak mustahil tuan-tuan. Allah ini yang kita kata. Semua benda itu ada ya. Yang ni fadilah Al-Quran. Quran ni ya, adanya banyaklah cerita ni, tuan-tuan boleh baca sendiri. Ya, semua dalam bentuk rawatan ni, yang saya ambil dalam bentuk rawatan. Ya, ini surah untuk diamal. Dalam Fatihah ada penawar untuk segala penyakit. Ini semua ada semua. Tapi untuk arak ni, nanti ya, surah Al-Mu'minun. Barang siapa yang membacanya ke atas air lalu diberi minum pada orang selalu minum minuman keras, insya-Allah keraknya akan hilang dan tidak akan meminum lagi. Tapi dengan yakin ya, ayat Al-Mu'minun berarti fi sholati yang pasti Allah jinau anil lalu mu'minun Allah jinau berarti Pak Allah. Ya. Tapi soalnya penagih arak ni berbaca Quran ke? Kalau tak boleh, kita kena memikirkan macam mana kaedah. Tak boleh baca surah, macam mana kaedahnya. Kita bagikan, tak boleh juga. Itu masalahnya. Ya? Okey. Fadilah zikir. Zikir ni tuan-tuan main. Ya. Orang yang sibuk berzikir akan dikerumuni oleh malaikat, diliputi rahmat, diturunkan ketenangan atas mereka. Ini hadis tuan-tuan. Hadis sahih. Orang yang sibuk berzikir akan dikerumuni oleh malaikat. Bila malaikat kerumun kita, jangan takut tuan-tuan. Iblis akan binasa dengan kalimat thayyibah dan istighfar. Ya, tuan-tuan ya. Seorang yang menggunakan kalimat thayyibah akan masuk dalam bintik Allah, lalu terselamat dari azab Allah Subhanahu wa taala. Minum arak, apa yang minum semua azab Allah. Sekarang maknanya, orang-orang macam ini tidak ada bersamanya ialah golongan dan sebagainya bersama dengannya. Menurut Hafiz Ibnu Qayyim, dia ulama besar ya, terdapat lebih 100 kelebihan zikir. Pertama diletakkan zikir menjauhkan setan dan menghancurkan kekuatannya. Jadi tuan-tuan, daripada 100 dia letak nombor 1. Kalau ini kita boleh buat tuan-tuan, ya, pagi istighfar 100 kali, lepas tu selawat 100 kali, la ilaha illallah 1000 kali. Ini namanya zikir Sayyidina Ali. Ya. So, siapa boleh buat masa ni tuan-tuan semua? Syaitan jauh dan dia akan hancur. Takut dia. So, ringan nak pergi ibadah, ringan nak solat berjamaah. Ya. Semua ya berat sekarang ni sebab yang ada pemberatnya di dalam. So, banyak yang kita nak bacakan. Zikir membersihkan karat, zikir dalam makanan roh dan hati, zikir menjaga dosa dan maksiat. Ya. Ini ulama ni ya, yang berdasarkan eksperimen dan riba. Pandangan para saintis berkaitan tentang amalan zikir. Ada kajian ya. Ya, la ilaha illallah yang kita sebut tu, dia akan menyentuh magic spot yang ada di langit. Ya, kalau dia ada itu, yang akan merangsang apa yang disebut sebagai apa benda-benda neuro dalam otak, itu punya otak lah.
Dan memang betul lah, akhirnya menyebabkan kita ketenangan. Yang saya masukkan konseling syar'i bukan hanya Quran Sunnah, tapi kajian-kajian sains juga tidak menunjukkan. Sebab itu bahan-bahan yang diketahui tuan-tuan itu memang sesuai sangat lah. Ya, ini dia. Oke, amalan zikir dan cadang maksurat. Maksurat kalau beri tuan-tuan ni hafal. Kita nak rawat orang, kita kena buat. Maksurat kita nak hafal. Kata la ilaha illallah asbahna wa asbahnu kulillah walhamdulillah la syarika lahu. Semua tu ya rabbil alhamdulillah, semua tu dia ada fadilat dia berdasarkan hadis-hadis sahih. Ya, bila saya tengok, saya cek balik memang. Ya, benda itu ada. Sebab itu para pendakwa di mana-mana ikhwan muslimin kawasan Al-Banah dia. Maksudnya asal Al-Banah. Ya. Buat mereka mengamal maksurat. Ya, paling tidak yang sekolah yang kecil. Ya. Zikir Sayyidina Ali, Ali takbir ni, ya, tuan-tuan kita kena amalan. Azan ni, azan memang ya. Dalam saya merawat dengan kawan saya, ya, saya penolong dia. Orang itu tengah saya rawat. Orang yang kata sekarang ni perawat perubatan Islam yang perawat alternatif. Nah, ini perubatan Islam tu termasuk medikal, tapi orang sudah salah faham ya. Kata perubatan Islam itu saja tak betul. Yang ke hospital pun perubatan Islam. Tapi yang jenis-jenis ni, bila dia rawat tuan-tuan ya, tiba-tiba tuan-tuan dengar azan dia menggelupur. Oh, betul lah. Nabi kata bila azan didengar oleh syaitan dia lari, dia tak akan dengar azan. Jadi bayangkan dalam hati itu dia lari sampai ke betul-betul dia. Jadi itulah betul betul. Jadi mana saya tak yakin ya azan itu. Ya walaupun saya kata macam mana ya, hormon kortisol ke hormon apa saya tak tahu lah, tapi ada kaitannya. Dia jiwanya tenang. Sebab tu bilang-bilang dia pakai sebab Islam biasa. Ya tuan-tuan, kalau rumah ramai, bahagia keluarga, azan. Diri kita nak rawat, kita kena azan selalu. Dengar telinga, dengar dalam hati apa? Laung kuat azan itu penting. Ya. Okey, fadilat doa ini semua. Ya, kekuatan kita doa secara saintifik pun pernah dibuktikan. Ini kajian sains mengenai amalan doa. Ya, kata ada dua yang apa yang sakit jantung kita tak ketika ni rokok satu makan satu tak dimakan. Nah, betul begitu. Ya, maknanya tuan-tuan ya bukan main-main kita ni. Ya, saya rasa dalam kes seperti ini maknanya kita yakin ini adalah sebagai wudhu pun lebih tuan-tuan ya. Di pilihan hari orang tidur dalam berwudhu mereka tidur bersama kita dalam semua. Itu arti soal. Ya, maknanya tak takutlah mimpi yang bukan dari. Allah Akbar. Ya. Dan kita kerana Allah dan Rasulnya kita tahu apa yang dibutuhkan oleh kita, maka dia bagi panduan. Ya. Yang lain-lain itu carilah. Tapi yang ini kalau tak diberitahu, kita tidak akan. Kita tidak akan. Ya. Allah Alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.